Saudara fokus dari negeri di bawah payu, KPLB Sabah bakal melaksana program pemulihan di kawasan terjejas pandemik COVID-19. Laporan lanjut kita bersama Rita Aloysius Malik di Kota Kinabalu. Rita, silakan. Ya Nurul, Kementerian Pembangunan Luar Bandar KPLB Sabah bakal melaksanakan program pemulihan ekonomi khususnya di kawasan utara Sabah yang terjejas akibat pandemik COVID-19. Menterinya Datuk Jahid Jahim berkata perancangan itu hasil perbincangan dengan pelbagai pihak dalam usaha merancakkan kembali sektor ekonomi di kawasan terbabit sekaligus membantu memulihkan sosioekonomi penduduk. kerjaan persekutuan dengan kerjasama kerajaan negeri dan di peringkat daerah untuk mencari satu program model yang boleh memberi kesan positif dalam kehidupan rakyat yang memerlukan pembelaan bagaimana program itu dapat dilaksanakan dalam kos yang minima dengan impact yang maksimal dan dapat dinikmati segera hasilnya oleh rakyat. Datu Jahid ditemui pemberita selepas merasmikan Majlis Penutupan Minggu Integriti KPLB Sabah di Kota Kinabalu. Tambah beliau lokasi permulaan yang akan disasarkan dalam program pemulihan tersebut akan diumumkan selepas perbincangan lebih lanjut bersama pihak berkaitan dilaksanakan. Sementara itu dalam ucapannya Datuk Jahid menekankan setiap penjawat awam negeri di Sabah perlu menerapkan integriti dalam diri masing-masing bagi memastikan hala tuju dan misi kerajaan dapat dicapai dengan jayanya. Menurut Datuk Jahid, individu yang berintegriti akan melaksana amanah yang dipertanggungjawabkan demi kepentingan rakyat mengatasi kepentingan peribadi. Sehubungan itu, beliau berharap program Minggu Integriti selama lima hari yang dilaksana secara maya memupuk kesedaran memerangi penyelewangan kuasa, pecah amanah dan rasuah. Sempena program ini, pelbagai pengisian dilaksana termasuk ceramah integriti bersama Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, SPRM, Pengisytiharan Harta serta pertandingan slogan, poster dan logo integriti. Pejabat Daerah Pitas dinobatkan Johan bagi pertandingan poster dan logo logo integriti. Dengan adanya uh, pro, uh, minggu integriti ini uh, kakitangan pejabat daerah pitas terutamanya uh, dapat menghayati maksud integriti itu insyaallah dengan adanya uh, penyertaan ini dapat menghayati dapat mengikuti maksud pengertian integriti ini dengan lebih mendalam lagi Kempen kesedaran kanser payudara akan diadakan di setiap daerah di Sabah mulai 15 Januari tahun depan. Ia hasil inisiatif Persatuan Sokongan Kanser Payudara Kinabalu dengan kerjasama Hospital Queen Elizabeth Kota Kinabalu. Menurut Presiden Persatuan Sokongan Kanser Payudara Kinabalu, Laura Bazan, kempen tersebut akan dilaksana di bahagian pantai barat Sabah terlebih dahulu sebelum diperluas ke daerah lain. Normally, what we do when we do breast cancer, when we go to kampung. So the first one is in kampung Selupu. It's important to have that one day so that we can invite the kampung people. We give them a breast cancer awareness talk, and then lepas tu we also have uh, the women will go for breast check lah. Uh, that's what we normally do lah. Beliau ditemui media selepas kunjungan hormat terhadap isteri yang di Pertuan Negeri Sabah, Tuan Puan Nurlida Tan Sri RM Jasni di Istana Sri Kinabalu. Kunjungan bertujuan memaklumkan topuan yang juga penaung Persatuan Sokongan Kanser Payudara Kinabalu mengenai perkembangan terkini aktiviti persatuan perkenaan. Seramai 500 ahli Persatuan Sokongan Kanser Payudara Kinabalu setakat ini. Persatuan Industri Kecil dan Sederhana Wanita Sabah IKS Nita buat celung kalinya akan melancarkan buku 100 Wanita Inspirasi Sabah 2021 di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah SICC Kota Kinabalu esok. Buku menampilkan kompilasi kejayaan 100 wanita di Sabah itu turut mendapat kerjasama kerajaan negeri dan Universiti Teknologi Mara UITM Cawangan Sabah. Presiden IKS Nita Sabah, Datuk Dayang Hajah Katijah Datuk Baktial berkata, buku tersebut bukan sahaja memberi inspirasi kepada wanita malah membuktikan pengiktirafan kerajaan terhadap sumbangan dan kejayaan yang dicapai wanita di negeri ini. Dalam buku ini ada 100 wanita yang telah kami cari dari seluruh Sabah dari berbagai sektor semua wanita-wanita ini pernah mewakili Malaysia ke peringkat antarabangsa tetapi tidak pernah didokumentasikan dan mungkin ada yang tidak tahu kejayaan wanita yang ada di dalam ini Beliau berkata demikian dalam sidang media khas pelancaran buku 100 Wanita Inspirasi Sabah 2021 di SICC. Majlis pelancaran buku tersebut dijangka disempurnakan isteri yang di-Pertuan Negeri Toh Puan Norlida Tan Sri RM Jasni. Yayasan Dakwah Islamia Malaysia Yadim Sabah menyasarkan kutipan tabung Ihya Ramadan Yadim sebanyak rm ringgit bagi menampung kos pelbagai aktiviti dirancang pada Ramadan tahun depan. Pengarahnya Ustaz Muhammad Akmal Otman berkata, antara aktiviti tersebut termasuklah persiapan berbuka puasa, bakul makanan dan sedekah kepada golongan asnaf. Jadi kita ingin memanjangkan apa ni sedekah-sedekah semangat-semangat orang awam, jamaah masjid, ahli korporat dan sebagainya ni untuk sama-sama memanjangkan harta mereka untuk kita buat program pada Ramadan nantilah. Beliau berkata demikian kepada pemberita RTM selepas melancarkan tabung Ihya Ramadan Yadim di Masjid Nurul Iman, Kampung Pasir Putih, Putatan. Sementara itu turut berlangsung program kerjasama Yadim dengan Sabah FM iaitu Forum Anjung at taqwa bertajuk Dahsyatnya Alam Barza. Forum dihoskan penolong pengarah Yadim Zon Sabah Ustaz Ramli Daud dengan dua ahli panel iaitu Mufti Kerajaan Negeri Sabah Datuk Bungsu Aziz Jafar dan pengerusi Mahat Tafiz Al-Quran Was Sunnah Daerah Sandakan Ustaz Rafai Muhammad NRG. Alhamdulillah saya fikir jamaah di mana-mana masjid di seluruh Sabah ini sedang menunggu-nunggu kelonggaran yang dibuat dan Alhamdulillah pada hari ini sedikit kelonggaran diberikan maka nampaknya Alhamdulillah sambutan begitu baik dan kita harapkan pada hari-hari mendatang sambutan ini akan bertambah baik akan ramai orang akan hadir ke masjid insyaAllah. Forum Anjung at disiarkan secara langsung selama sejam berbulan 8 malam setiap Kamis di Sabah FM. Baik, sekian perkembangan dari Sabah petang ini. Saya Rita Alusius Malik, teruskan bersama RTM untuk berita sahih dan tepat. Baik Nurul, teruskan.